Ha, yang lain pula. Tu pokok apa? Kuat sikit. Ni pokok apa? Nampak ada bunga. Mama biji. Ni pokok apa? Pokok apa? Ha? Kuat sikit. Sini pula. Ni pokok apa? Kuat sikit. Lari bintang. Apa? Apa? Kuat sikit. Pokok? Pandan. Pandai. Pokok apa? Tu pokok apa? Mima kostui. Pandang sini. Pokok apa? Tu pokok apa? Kuat sikit. Pandai. Pokok apa? Pokok nanas.